Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. صدق الله العظيم. Yang dikasihi Al-Fadhil Ustaz Abu Hasan yang menjuru acarakan majlis pada malam ini di blok 456 Desa Mentari ini. Yang dikasihi sahabat saya dunia dan akhirat Al-Fadhil Ustaz Hasan Basri Muhammad, seorang pensyarah, seorang penceramah yang menjadi buruan kepada setiap daerah, setiap negeri sekarang ini. Besok beliau akan berada di Sungai Siput dan tempat-tempat yang lain di seluruh negara sampai tidak ada henti-hentinya. Bagi saya pun malam ini adalah malam yang ke-64. Kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat, daripada satu daerah ke satu daerah, daripada negeri ke negeri, semata-mata untuk bertemu dengan teman-teman laki-laki dan perempuan, Melayu, orang Cina, orang India, semata-mata untuk menerangkan mengenai kehidupan anak, cucu, cicit kita pada masa yang akan datang. Saudara kena perhatikan mata nanti, mata anak-anak kita dalam-dalam dan lama-lama. Anak-anak yang sedang tidur mungkin bila kita pulang ke rumah dalam jam 12 sebentar nanti. Besok pagi selepas subuh, masa sarapan pagi, pandang mata mereka dalam-dalam, bisikkan dalam hati mereka, tiupkan dalam hati jiwa mereka, supaya mereka akan hidup menjadi orang-orang dewasa, remaja, orang dewasa, orang yang akan menjadi manusia-manusia yang sudah tua, manusia-manusia yang termasuk dalam warga emas. Kita lihat mereka, sama ada mereka akan hidup lebih baik daripada kehidupan kita hari ini, atau mereka akan hidup jauh lebih buruk daripada kehidupan hari ini. Saudara-saudara, saya tak mau banyak mengulas tentang kehidupan yang kita nampak. Masalah ekonomi dan sebagainya mungkin sudah diulas oleh teman-teman yang lainnya waktu mereka datang ke Desa Mentari bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Tapi ada satu masalah yang sangat besar, masalah yang menghantui kita nanti, masalah anak-anak, masalah orang muda, masalah orang dewasa, masalah orang tua, warga emas. Masalahnya ialah masalah tentang kehidupan kita sebagai manusia di permukaan bumi. Bila sebut masalah tentang manusia ini, tuan-tuan dan puan-puan, sekurang-kurangnya malam ini saya nak gunakan 3 perkataan yang menjadi landasan kalau kita manusia, yaitu kasih sayang dan kecintaan. Kasih sayang dan kecintaan. Saya nak menyebut tentang kasih sayang dan kecintaan ini dalam berbagai-bagai ruang, dalam berbagai-bagai keadaan. Kuasa yang paling sayang kepada kita tidak lain dan tidak bukan, sama ada orang Cina, orang India, orang Melayu, kecil, besar, tua, muda, zaman Nabi Adam sampailah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamin nabiyyin, sampai hari kiamat. Kuasa yang paling sayang kepada makhluknya ialah Khaliq, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Allah sayang dekat saudara, dibaginya makan, dibaginya matahari, cahaya matahari. Allah taala tak hantar bil. Saudara dah hidup 70 tahun, cahaya matahari waktu siang daripada jam 6.30 sampai 6.30 pagi sampai 6.30 petang. Allah tidak hantar satu bil macam TNB hantar bil dekat kita.
Allah jadikan air, sama ada air lautan, air sungai yang kita gunakan untuk kehidupan kita, air hujan. Allah tidak pernah hantar bil untuk kita menggunakan airnya, melainkan syabas yang atau bil kepada Tuhan. Allah berikan kita, saudara-saudara, untuk bernafas, untuk menyambung kehidupan. Tahan bernafas beberapa saat, kita akan mati. Allah tidak pernah pun memberikan satu bil untuk menghidup oksigennya. Tak pernah. Allah bagikan haiwan untuk kita, ikan-ikan untuk kita, barang dalam perut bumi untuk kita, barang di langit untuk perut kita, untuk kita, barang di gunung untuk kita. Seluruhnya menggambarkan kasihnya Allah kepada kita. Saudara-saudara, saya nak sebut dalam hari malam Jumat yang sangat mulia ini, yang bisa berkatakan besok hari Jumat yang disebut sebagai Sayyidul Ayyam, yaitu hari yang mulia, yang disebut sebagai ibu segala hari. Hari Jumat, ibu segala hari. Malam ini kita berhimpun pada malam ini untuk memikirkan siapa kita, siapa anak kita, siapa cucu kita, siapa cicit kita. Tak kisah orang Melayu, orang Cina, orang India, yang pastinya tuan-tuan ada hati, saya ada hati. Tuan-tuan ada jiwa, saya ada jiwa. Tuan-tuan ada perasaan halus, saya ada perasaan halus. Tuan-tuan tahu arti apa kasih sayang dan kecintaan. Tapi saya nak menyebutkan tuan-tuan, kalau manusia tak ada kasih, tak ada sayang, tak ada cinta, artinya dia sudah berhenti menjadi manusia. Cuba kita pikirkan hari-hari dalam rumah tangga kita, tuan-tuan, setakat mana digambarkan kasih sayang seorang adik kepada kakak. Adik marah kakak, adik terajang kakak, adik maki kakak. Perkara ini berlaku di mana-mana. Di kampung pun berlaku, di bandar pun berlaku, bandar besar berlaku. Seorang anak kadang-kadang tuan bercakap dengan ibu dia sendiri. Di mana kasih, di mana sayang, di mana cinta. Kita bercakap dengan ibu kita macam bercakap dengan kawan-kawan saja. Kita tengking ibu kita. Ibu suruh kita tak buat, ibu yang larang, itu yang kita buat. Jangan kata ibu, ia kata kita. Ia kata ibu, jangan kata kita. Saudara, ini Profesor Said Najib Al-Atas menulis dalam bukunya. Tuan-tuan boleh baca hidup lagi Said Najib Al-Atas. Dia kata this is the phenomenon of loss of adab. Inilah fenomena hilangnya adab. Adab dalam diri manusia. Masyarakat dah hilang adab, tuan-tuan dan puan. Hilang adab. Kita naik lift, tuan-tuan dan puan, tempat sini naik lift. Dalam satu bulan berapa kali lift kita tidak berfungsi. Ada lift kita conteng, ada lift kita rosakkan. Ada barang, ada lampu kita rosakkan, ada lampu kita pecahkan mentol-mentolnya. Bayang tuan-tuan, dalam keadaan kita tak sayang kepada harta, kita tak sayang kepada orang yang menggunakan harta. Bayang, lift yang rosak, rumah kita tingkat 12, rumah kita tingkat 11. Bayangkan nenek-nenek yang mendaki tangga-tangga itu. Kita tak sayang, kita tak kasih, kita tak cinta. Memang bukan nenek kita, tapi umurnya itu menandakan itulah nenek kita. Memang bukan nenek kita secara biologinya, tetapi secara sosialnya dia adalah nenek kita. Secara insannya dia adalah nenek kita. Saya tak mau pergi panjang-panjang soal ini, tapi apa saya nak sebut tuan-tuan dan puan, kasih sayang dan cinta ini pokoknya, pangkalnya, akarnya, batangnya dan cabangnya, rantingnya ialah agama. Mana-mana agama, Christianity, Buddhism, Hinduism, Taoism, sebut. Apalagilah agama Islam. Agama Islam, tuan-tuan dan puan, agama Islam adalah di antara agama, termasuk agama-agama yang lain, sangat-sangat mementingkan soal kasih sayang dan kecintaan. Kita duduk di kata desa Mentari ini, kita pindah daripada Kelantan, pindah daripada Kedah, kita dapat hidup dekat Selangor ini, merasakan sebahagian daripada ekonominya. Tetapi saudara-saudara, kadang-kadang kita kejarkan kehidupan, kejarkan ekonomi, kejarkan pendapatan siang, malam, pagi, petang, tapi kita lupa kepada kasih sayang dan kecintaan. Yang kita lupa ni ada dua yang kita lupa. Kita lupa
lupa kepada manusia. Ada orang tak bercakap dengan mak, ada orang tak SMS bapa, ada orang tak SMS kakak, ada orang tak telefon adik, ada orang tak telefon abang, ada orang tak kenal anak saudara, ada orang tak kenal sepupu. Bayang tuan-tuan dan puan-puan, termasuk saya yakin teman-teman di Desa Mantari blok 4, 5 dan 6 ini. Satu lagi tuan-tuan dan puan-puan yang saya nak sebut, lupa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin saya bersama Ustaz Hasan Basri tuan-tuan, bagi kuliah maghrib, bagi kuliah subuh, bagi khutbah, tapi dalam kuliah maghrib surau-surau yang ada dekat sini kosong tuan-tuan, kosong. Kosong. Surau kosong, masjid kosong. Bayang tuan-tuan dan puan-puan, surau kosong, masjid kosong. Dan nak cari anak-anak, saya selalu bagi tahu umur 14 tahun sampai 25 tahun atau 30 tahun di masjid surau hampir tak ada tuan-tuan dan puan-puan. Persoalannya, saya mengatakan tadi, seluruhnya adalah bergantung kepada agama. Dan agama semakin lama semakin pupus, semakin lama semakin pupus. Tak kisah agama apa pun, terutama Islam, semakin lama semakin pupus, semakin lama semakin pupus, semakin lama semakin pupus. Untuk kita membangunkan Malaysia, untuk kita membangunkan Selangor ini, tuan-tuan dan puan-puan, puncanya, landasannya, asasnya, marilah kita balik kepada agama. Dalam konteks kita, majoriti di sini yang hadir pada malam ini Islam, Muslim, marilah kita balik kepada Islam. Persoalannya ialah di bawah yang kita ada sekarang, sistem yang kita ada sekarang, di Selangor sekarang, di Pulau Pinang, di Kelantan, di Kedah, sedang ditadbir oleh satu kerajaan namanya Pakatan Rakyat. Saya dalam kerajaan itu 4 tahun. Saya exco kerajaan negeri Selangor 4 tahun. Saya tahu apa yang berlaku, saya tahu apa yang sedang dilakukan, saya tahu apa yang akan dilakukan. Saudara-saudara, saya nak sebut, saya mengatakan tadi landasannya adalah agama. Bagi kita yang orang Islam, landasannya adalah Islam, dan kita kena balik kepada Islam, balik menegakkan Islam. Sebab itu kita ada jati. Jalur 3. Apa jalur 3? IMR, Islam Melayu Institusi Raja. Islam Melayu Institusi Raja, tiga-tiganya combine menjadi satu. Inilah fundamentalnya, inilah asasnya, inilah tempatnya, inilah puncanya, inilah poinnya, inilah, kalau nak dikatakan tuan-tuan, pangkalnya, inilah rongga utamanya. Tetapi kita menghadapi masalah besar. Nak dapatkan agama di Selangor sekarang ini, kita menghadapi masalah besar. Dalam keadaan kita menghadapi masalah besar, agama terutama Islam makin pupus, makin pupus, makin pupus, makin pupus. Saudara-saudara, jangan pergi jauh-jauh, pergi rumah kita, tanya kepada isteri kita, tengok pada anak-anak kita, hidup tak hidup Islam, maju tak maju Islam, subur tak subur Islam, naik tak naik Islam. Kita tanya diri kita sendiri, tanya saya sebagai ayah, tanya isteri saya sebagai ibu, tanya anak-anak saya yang remaja, tanya anak-anak saya yang dewasa, tanya anak-anak saya masih bersekolah, sama ada subur tidak suburnya Islam, hidup tidak hidupnya Islam. Saudara-saudara, saya mengatakan memang kita sebagai ketua keluarga bertanggungjawab, tapi asas tanggungjawab itu ialah kepada negeri. Atas tanggungjawab itu adalah kepimpinan negeri. Asas tanggungjawab itu ialah kepada mereka yang saudara-saudara pilih untuk menerajui negeri. Sekarang Selangor diterajui oleh Pakatan Rakyat. Siapa dia Pakatan Rakyat? DAP. Siapa dia Pakatan Rakyat? PKR. Dan siapa lagi Pakatan Rakyat? Siapa lagi Pakatan Rakyat? Siapa lagi Pakatan Rakyat? Saudara-saudara, 3. Ambil satu. Saya kata kita kena balik kepada agama. DAP nak balik kepada agama, DAP nak menyanjung agama, DAP nak menyanjung Islam. Apa katakan palsi? Kalau kamu nak laksanakan hudud, kamu nak laksanakan negara Islam,
kamu nak laksanakan Islam over my dead body. Langkah mayat aku. Bayangkan, saya nak menyerukan kepada blok 4, 5 dan 6. Saya nak serukan kepada teman-teman di Desa Mentari ini. Apa artinya kalau Kapal Singh kata over my dead body, langkah mayat saya dulu? Artinya di bawah Pakatan Rakyat di Negeri Selangor, no opening of all, no opening at all for Islam to be implemented. No opening at all. Tak ada ruang langsung. Saya nak ulang lagi, tak ada ruang langsung. Saya eksko agama. 4 tahun saya eksko agama. Saya nak hapuskan Arab, nak kurangkan Arab. Siapa yang menentang? DAP. Siapa yang menentang? PKR. Saya nak tanya teman-teman PAS. Kalau teman-teman PAS tahu tak tahu, antara yang menentangnya ialah PAS, pemimpin PAS, parasit dalam PAS. Bayang! Orang PAS tak sokong tindakan saya menghapuskan Arab. Orang PAS tak sokong tindakan saya menghapuskan judi. Orang PAS tu tak punya parasit dalam PAS, tidak menyokong saya menghapuskan rumah-rumah urut. Parasit dalam PAS tidak menyokong saya untuk melihat supaya tempat-tempat yang dikhawatiri berlaku zina untuk dihapuskan. Mereka tidak menyokong saya. Saudara-saudara, bila kita mengadakan satu program, tuan-tuan puan, untuk melihat apa yang berlaku di DUMC, Daman Sara Utama Methodist Church, yang menentang habis-habisan ialah DAP, yang menentang habis-habisan ialah PKR. Saudara jangan terperanjat, yang menentang habis-habisan ialah PAS, parasit dalam PAS. 4 hari yang lepas, saya mengadakan persidangan akhbar di rumah saya. Dalam persidangan akhbar itu kita tunjukkan 2 manusia. Videonya baru siap. Bila kita tunjukkan 4 hari yang lepas, videonya baru siap seminggu sebelum itu. Ketua Penerangan PAS yang namanya Ustaz Puan Ibrahim Tuan Man mengatakan video itu tahun 2002. Saya hilang langsung kepercayaan, keyakinan, hormat kepada Datuk Puan Ibrahim Tuan Man. Mana dia dapat video itu 2002? Maknanya video itu dah 10 tahun yang lalu. Hari ini dalam akhbar dia kata video itu tahun 2002, waktu Hasan Ali menjadi exco. Bila saya menjadi exco tahun 2002? Saudara, ini ustaz yang cakap. Ustaz yang ada master's degree, mengajar dulu di UiTM bercakap. Ustaz yang sama datang ke rumah saya. Waktu saya nak dipecat, dia datang ke rumah saya, nak memberitahu saya. PAS pusat hantar dia, nak jumpa saya. Apa dia kata? Sampai rumah saya, dia duduk, saya bagi dia minum. Dr. Hassan, dia kata, Dr. Hassan buat ni bagus, cerita pasal agama bagus, cerita pasal negara Islam bagus, cerita pasal hudud bagus, tetapi untuk sekarang ni jangan cerita hudud dulu, jangan cerita Islam dulu, jangan cerita negara Islam dulu, jangan cerita Arab dulu, jangan cerita rumah urut dulu. Yang itu kita cerita bila kita dah berjaya memenangi Putrajaya. Tuan-tuan, serius tuan-tuan, itulah kata-katanya. Seorang ustaz, Ketua Penerangan PAS Malaysia. Siapa lagi yang mampu menyokong kita untuk melaksanakan perkara yang berkaitan dengan Islam, sekaligus meletakkan asas agama, sekaligus menjadi pembina kepada masyarakat, pembina keluarga, pembina diri, pembina negara, pembina umat, namanya Islam, namanya agama. Saya hormati teman-teman Kristian, gunakan Kristianiti. Saya hormati teman-teman daripada Hindu, gunakan Hinduisme. Saya hormati teman-teman daripada Tao, gunakan Taoisme.
Saya hormati teman-teman daripada Buddha, gunakan Buddhisme, tak ada masalah. Buddhism, Taoism, Christianity, Hinduism, by all means, you can carry on practicing. Tetapi saudara-saudara, dalam 11/4 Perlembagaan Persekutuan, dalam yang dinamakan enactment bukan Islam, di Selangor ini dua-duanya tidak diizinkan orang-orang yang bukan Islam, terutama orang Kristian, mendakwahkan agamanya kepada orang Islam. Yang itu yang saya nak buat. Saya tidak cegah orang Kristian mengamalkan Kristiannya di peringkat mereka sendiri. Saya tidak menghalang orang Kristian nak buat gereja kalau gerejanya itu bersesuaian dengan bilangan penduduk yang ada di kawasan itu. Saya tak ada masalah langsung mereka nak sembahyang hari-hari, sama ada hari Ahad, sama ada hari Isnin, sama ada hari Rabu. Saya tak ada masalah langsung. Mereka nak bawa pendakwah daripada Amerika, daripada England, daripada Australia, daripada Jerman, daripada Korea Selatan, daripada Filipina, daripada Indonesia, by all means. Tetapi harus diingat, mendakwahkan agama Kristian kepada orang Islam dalam apa bentuk pun, saudara melanggar peraturan 11/4 Perlembagaan Persekutuan. Inilah yang kita nak fikir. Yang itulah yang saya buat. Kita mengucapkan terima kasih kepada teman-teman yang nak ke depan. Kita videokan dia bercakap. Video yang pertama yang unedited 1 jam setengah. Video yang kedua with little editing ada sikit, 42 minit. Video yang ketiga 16 minit. Yang dirakamkan, yang sudah siap, diedit, dirakam, dibuat, diproduksi dalam seminggu yang lalu, 10 hari yang lalu, bukan tahun 2002. Pesuruhjaya PAS Selangor, untuk teman-teman PAS yang saya hormati yang hadir pada malam ini,